Hari ini soalan yang cikgu bagi adalah soalan yang mudah. Okey, baru Nurin, cikgu tunggu Jura. Jura pernah tak tekan link yang cikgu kasih? Okey, ha. Jadi dua-dua mandang masuk, cikgu akan mulakan. Jawab dengan baik. Kenan. Okey, Jura sudah siap. Kita tunggu Nurin sekejap. Okey, hari ini dah dua-dua bagus hari ini. Sebab apa? Sebab dua-dua betul semua soalan cikgu ucapkan. Tanya. Okey, boleh kita teruskan? Boleh. Kita teruskan. Okey, untuk hari ini kita masih lagi belajar tentang panjang jisim dan isi padu cecair. Tapi cikgu nak fokus dahulu tentang topik panjang. Yang ni cikgu dah pernah terangkan. Jadi ada yang cikgu sentuh sepintas lalu. Kalau melibatkan unit panjang, ukuran apa yang ukuran apa bagi unit panjang? Meter, Ukuran milimeter mililiter, lagi?
Meter. Meter, milimeter, meter, lagi? Ada dua lagi. cm. Sentimeter dan? Satu lagi apa? Kilometer. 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 Ah, ada empat ni, dah empat ni. Cikgu nak kamu ingat, kita ada milimeter, sentimeter, meter dan kilometer. Dan ini adalah formula untuk penukaran unit. Kalau unit yang besar, kita nak tukarkan kepada unit yang kecil. Misalnya dari kilometer kepada meter, kita akan buat operasi darab. Kalau kita nak tukarkan unit yang kecil ke unit yang besar, kita akan buat operasi sebaliknya. Dan yang ni cikgu nak kamu ingat. 1 kilometer sama dengan berapa meter? 1 kilometer sama dengan 1000 meter. Sekian. Satu meter sama dengan 100 sentimeter. Dan 1 sentimeter sama dengan 10 milimeter. Yang ni cikgu nak kamu ingat. Okey, dan cikgu dapati, yang ni kita dah belajar. Minggu lepas kita dah belajar macam mana kita nak tukarkan ukuran panjang kepada perpuluhan. Hari ni kita akan tukar ukuran panjang kepada pecahan. Okey, cikgu nak murid-murid tengok buku muka surat 36. Buku A muka surat 36. Okey, hari ni buku A muka surat 36. Kita akan tengok bahagian B hari ni. Kita akan tengok soalan dekat bawah bahagian B. Okey, sudah ke? Dah. Sekarang kita akan mulakan. Okey, sebelum tu, cikgu nak kamu catat dekat bahagian atas buku. Catat ni dulu. Nota. Okey, ini nota cikgu tulis. Baik. 1 kilometer sama dengan 1000 meter. Buat sedikit nota. 1 meter sama dengan 100 sentimeter. Dan 1 sentimeter sama dengan 10 milimeter. Okey, catat. Boleh catat dekat bahagian atas ataupun dekat bahagian bawah. Mana-mana ruang yang kosong. Kalau dah siap, beritahu cikgu. Dan yang ni cikgu nak kamu ingat selalu. 1 kilometer sama dengan 1000 meter. 1 meter sama dengan 100 sentimeter. 1 sentimeter sama dengan 10 milimeter. Sudahkah, Nurita? Dah. Okey, Jura Dah. dah belum? Sikit lagi. Okey, kita tunggu sekejap. Okey. Okey, kalau dah cikgu nak kamu tengok soalan nombor 1. 5 sentimeter, 5 milimeter sama dengan berapa sentimeter? Dan kita akan tukarkan ukuran panjang ini dalam pecahan. Okey, mula-mula cikgu nak kamu lihat perkaitan. Okey, dekat sini ada berapa unit? Perhatikan dekat sini. Dekat sini ada berapa unit kelas? Dua. Dua, iaitu unit sentimeter dan milimeter. Tapi
Dia nak jawapan dalam bentuk sentimeter, dalam bentuk pecahan. Apa yang kamu kena buat? Kamu kena cari unit yang kecil. Ha, unit apa yang tak sama? 5 sentimeter ke 5 milimeter? Apa yang tak sama? 5 milimeter. Okey, cikgu nak kamu bulatkan 5 milimeter. Bulatkan 5 milimeter. Kalau kita nak tukarkan milimeter kepada sentimeter, milimeter dan sentimeter melibatkan ukuran yang melibatkan nombor 10, 100, 1000. 10, 100 ke 1000, perkaitan antara sentimeter dan milimeter. 10. Okey, cikgu akan perkenankan cara mudah di mana kamu akan terus buat pecahan. Kalau perkaitannya melibatkan 10. Cikgu tulis melibatkan 10. Kenapa cikgu kata melibatkan 10? Sebab 1 sentimeter sama dengan 10 milimeter. Jadi kamu ambil 5 milimeter per dengan 10. Lima per 10. Untuk mengelakkan kesilapan unit, milimeter tak perlu tulis. Yang ni tak tulis pun tak apa. Tak perlu tulis. Okey, jadi cikgu nak kamu tulis 5 per 10. Per bermaksud bahagi. Per bermaksud bahagi. Kalau nak bahagi dengan 10, kita tengok dekat bilangan sifar. Okey, kita tengok bilangan sifar. Tu kalau kita nak bahagi. Tapi pada hari ini, kita akan tukarkan kepada pecahan. Kalau kita nak tukarkan sama bentuk dalam pecahan, kamu kena permudahkan 5 dan 10. Okey, cikgu nak kamu tengok nombor 5 dan 10 ada dekat sifir mana? 5 dan 10 ada dekat sifir mana? 5. Ada dekat sifir 5. Jadi kita permudahkan ke nombor yang kecil, kita akan bahagi dengan 5. Bahagi 5, bahagi 5. 5 bahagi 5 dapat berapa kelas? 5 bahagi 5 dapat? 1. 1. 10 bahagi 5? 2. 2. Jadi 5 milimeter ini dia sebenarnya bersamaan dengan 1/2 sentimeter. Faham? Boleh? Boleh. Okey. Dan nombor 5 sentimeter yang dah dalam ukuran sentimeter kita akan tulis besar-besar. Maka jawapannya 5/1/2 sentimeter. Boleh tak kelas? Boleh. Okey, boleh. Kalau boleh, mari kita cuba buat soalan nombor 2. Mana pula dengan soalan nombor 2? Okey, soalan nombor 2, kita juga macam tadi, kita tengok perkaitan sentimeter dan milimeter. Kalau sentimeter dengan milimeter melibatkan nombor berapa kelas? 10, 100 ke 1000? 10, 100 ke 1000? 10. 10. Jadi cikgu nak kamu bulatkan seperti biasa. Bulatkan dekat bahagian mm tu. Dan kamu ambil 8 per berapa kelas? 7.
Kenapa tu? Ah, sebab perkaitannya 10, jadi 8 per 10. 8 per 10. Okey, kita akan permudahkan. Ah, 8 dan 10 ada dekat sifir mana? 8 dan 10 ada dekat sifir mana? Sifir dua. Sifir 2. Ah, pastikan dua-dua ada dekat sifir 2. Jadi kita akan bahagi dengan 2. Okey, 8 bahagi 2 dapat berapa kelas? Empat. Ya, 4. 10 bahagi 2? Lima. Ah, 5. Jadi bila kamu dapat 4 per 5, cikgu nak kamu tulis dekat sini. Ah, bermaksud 4 per 5 sentimeter. Macam mana kita nak tulis jawapan akhir? 7 sentimeter ini kita tulis besar ber? Besar. Jadi 7, 4 per 5 sentimeter. Nurin boleh? Boleh. Yura boleh tak? Boleh. Senang tak? Nah. Hari ini cikgu perkenankan kaedah mudah. Okey, kalau dah kita tengok pula soalan nombor 3. Kita tengok soalan nombor 3. Soalan nombor 3 melibatkan ukuran apa? Apa unit ukurannya? Meter dan sentimeter. Okey, 1 meter sama dengan berapa sentimeter kelas? 100 Satu. cm. Ya, 100. Jadi melibatkan 100. Sama seperti tadi, kita bulatkan. Okey, jadi 5 per dengan berapa? 5 per dengan? 10. Yang ni melibatkan 100. Kita kena tengok unitnya. Kalau melibatkan 100, kita kena per dengan 100. Boleh? Boleh. Boleh. 5 dengan 100. Kalau cikgu tanya 5 dan 100, ada dekat sifir mana? Mungkin kamu akan fikir banyak. Betul tak? Okey. Kalau nombornya besar, cikgu nak kamu perhatikan. Nombor 5. 100 boleh tak kita bahagi dengan 5? Kamu ada RM100. Kamu kongsi 5 orang. Macam inilah cikgu tanya. Kamu ada RM10. Kamu kongsi 5 orang. Seorang dapat berapa kelas? RM2. RM2. Kalau kamu ada RM100, kongsi 5 orang, seorang dapat berapa? RM20. Ya, 20. Kita kena belajar buat perkaitan. Jadi kita tengok nombor yang diberikan, kita try. Kalau boleh bahagi 5, kita bahagi dengan 5. 5 bahagi 5 dapat? 1. 1. 100 bahagi 5 dapat? 100 bahagi 5. Tadi dah jawab dah. Dapat 20? 20. Dapat 20. Sama seperti tadi, 5 sentimeter bermaksud 1 per 20. Tapi bila kita dah buat macam ni, unitnya telah berubah jadi meter. Jadi apa jawapannya? Apa jawapannya? Empat ini kita tulis besar ber? Besar. Besar. Jadi empat, 1 per 20 meter. Meter. Okey, soalan nombor 4 ada sedikit pembetulan. Sebenarnya ini adalah 8 meter, cikgu nak kamu perbetulkan. Dan 60 sentimeter. Okey, boleh? Okey, yang ni cikgu nak kamu buat sendiri boleh? Try buat sendiri, nanti cikgu akan tunjukkan. Kalau meter dengan sentimeter melibatkan 100. Jadi 60 kamu bulatkan. 60 per 100. Macam mana kita nak permudahkan? Cuba buat. Cuba buat dahulu, nanti cikgu ajar.
Dia sama dengan nombor 3, tapi kalau melibatkan 60 dengan 100 macam mana? Boleh tak kalau cikgu nak bahagi dengan 10? 60 boleh tak kita bahagi 10? Tak boleh. Cuba tengok dekat sifir 10. Sifir 10. Ada 60 dan 100. Cuba sifir 10. Ada, memang ada. Okey. Okey, kira sama-sama cikgu. 10, 10, 20, 10, 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60. 60. Jadi 60 kita bahagi dengan 10, kamu akan dapat berapa kelas? Dapat berapa tadi? Tadi kita dah kira dah dapat? 60. 60 bahagi 10 dapat berapa? 6. Dapat 6. Okey. 100 bahagi dengan 10. Teruskan. 70, 80, 90, 100. 100 bahagi 10 sama dengan? Tengok berapa jari? 10. 10. 6 per 10, boleh tak kita nak kecikkan lagi? Yang ni cikgu buat cara biasa dulu. Nanti cikgu ajar pula cara pantas. 6 per 10, boleh tak kita kecikkan lagi? Boleh. Boleh tak kita pemudahkan lagi? 6 dan 10 ada dekat sifir mana kelas? Cuba tengok sifir mana ada 6 dan 10. Sifir mana ada 6 dan 10? Ya, sifir 2 yang dibahagi dengan 2. Yang ni cikgu nak kamu teruskan. Okey, buat seperti biasa. Kalau kita dah kira, kita bahagi. Kemudian nombor tersebut boleh bahagi lagi. Kita kena cari nombor yang paling kecil. Okey, kira sendiri. Dapat jawapan, nanti boleh bagi tahu cikgu sama ada nak tulis dekat chat ataupun nak sebut jawapan. Dah dapat ke belum? Okey, 6 bahagi 2 dapat berapa? 10 bahagi 2 dapat berapa? 6 bahagi 2 dapat 3. 6 bahagi 2 dapat 3. Okey, 10 bahagi 2 dapat 5. Sama seperti tadi, disebabkan bila kita dah buat proses ini, unit sentimeter tadi dah berubah menjadi meter. Boleh? Maka jawapannya, macam mana kita nak tulis jawapan ni? Yang besar ni. Macam mana kita nak tulis jawapan akhir ni? 8. 8. Okey, 8 tu kena kecil ke besar? Besar. Okey, good. 8. 3 per 5. Okey, dua-dua boleh? Boleh. Okey, good. Tanya. Okey, seterusnya kita tengok soalan nombor 5. Sebenarnya latihan yang cikgu bagi hari ini soalannya mudah. Okey, sekarang kilometer dan meter. 1 kilometer sama dengan berapa meter kelas?
Satu kilometer sama dengan, tadi dah tulis dekat nota. Satu kilometer samaan 1,000 1,000 meter. Jadi seperti biasa kita akan bulatkan unit yang kecil. 5. Okey, bila kita nak tukarkan kepada pecahan, 5 per berapa kelas? Kena tengok perkaitan unitnya. 5 per? 5 per 10. Tengok ni, kilometer dengan meter. Melibatkan nombor berapa? Cikgu ada tulis dekat atas. 5 per 5 per 1,000. Seribu. Okey, betul. Good. Perkaitan unit, kamu kena tengok betul-betul. Okey, 5 per 1,000. Tadi cikgu dah bagi tahu dah. Kalau cikgu tanya, 5 dan 1,000 ada dekat sifir mana? Susah kamu nak fikir kan? Jadi, kita tengok dekat bahagian atas. 5. Kita bahagikan dengan 5. Bila nak bahagi dengan nombor yang besar, 5 bahagi 5 dapat berapa kelas? 5 bahagi 5 dapat? 5 bahagi 5 dapat berapa? 1. 1. 1,000 kita nak bahagi dengan 5. Cikgu dah katakan kita boleh buat perkaitan. Kita mula dengan huruf yang kecil, nombor yang kecil. Kalau 10, kita bahagi dengan 5. Kamu ada RM1. Kamu kongsi 5 orang. Seorang dapat berapa kelas? Kamu ada RM1. Kamu kongsi 5 orang. Seorang dapat? RM2. Kita besarkan nombor. Kalau kamu ada RM100, kamu kongsi dengan 5 orang. Seorang dapat? Kalau RM10 dapat 2, kalau RM100 dapat 20. Ya, 20. Sekarang kamu banyak duit. Okey, kamu ada RM1,000, kongsi 5 orang. Seorang dapat? Seorang dapat 200. Jurang kata 200. Ya, 200. Okey, good. 200. Maka kamu akan dapat 1 per 200. Sebab 1,000 bahagi dengan 5 dapat 200. Takat ni boleh? Boleh, sikit-sikit. Okey. Boleh. Pasti boleh. Kalau kita berusaha, pasti boleh. Kan cikgu dah kata, kalau kita buat proses macam ni, dari meter sekarang dah tukar kepada kilometer. Kita tulis pula jawapan akhir. Macam mana nak tulis jawapan akhir? Berapa jawapan akhir? 8. 8. 1 per 200. Ya, 8 1 per 200 kilometer. Okey, Nurin bagus. Lepas ni cikgu nak dengar suara jurang pula, boleh? Okey, lepas ni cikgu nak dengar dari jurang pula. Soalan nombor 5 dah siap belum? Kalau dah siap, kita boleh teruskan dengan soalan nombor 6. Okey, mikrofon tak boleh guna. Okey, tak apa. Tak boleh guna, boleh tulis dekat ruangan chat. Okey, seterusnya kita tengok soalan nombor 6. Melibatkan kilometer dan meter. Jadi melibatkan berapa? 10, 100 ke 1,000? Melibatkan 10, 100, 1,000. Ya, 1,000. Okey, good. Langkahnya sama, kita bulatkan dekat unit yang kecil tu, kita ambil 90 per 1,000. Tadi cikgu dah perkenankan cara yang kita kena buat satu-satu. Yang ni cikgu akan permudahkan lagi. Okey, sudah ke?
Cikgu guna pen lain. Ya. Kalau kita tengok dekat sini, kalau kita buat matematik yang biasa, atas ada sifar, bawah ada sifar. Kalau kita nak kecilkan nombor, boleh tak kita potong sifar? Boleh? Ha, memang boleh. Tapi kamu kena pastikan, kalau atas kamu potong, bawah kena potong. Kena sama rata. Bila kamu potong, kamu dapat nombor yang lebih kecil. Betul tak? Kamu dapat 9/100. Okey, 9/100. Boleh kita kecilkan nombor ini? Boleh kita kecilkan nombor ini? Tak boleh. Ah, tak boleh. Kalau tak boleh, memang dah tak boleh dah. Jadi ini adalah jawapannya. 90 meter sama dengan 9/100 kilometer. Okey, apa jawapan akhirnya dekat sini? Ha, macam mana kita nak tulis? 9 9 besar 9/100. Ya, 9/100 kilometer. Ah, boleh kelas? Ya, jangan lupa 9 yang besar. 9/100. Okay, good. Ah, yang ni pula soalan nombor 7. Yang ni cikgu akan tunjuk satu sahaja. Kamu nak cikgu tunjuk soalan nombor 7 ke soalan nombor 8? Sebab satu kena buat sendiri. Ha, cikgu bagi pilih nak cikgu tunjuk soalan nombor 7 ke nombor 8. Okey, lekas siapa nak pilih? Nurin ke Jura? Jura, Jura. Okey, Jura. Jura nak cikgu tunjuk soalan 7 ke 8? Okey, Jura kata nombor 7. Sama juga, langkahnya sama. Kita tengok melibatkan kilometer dan juga meter. Jadi, melibatkan 10, 100, 1000. KM dengan N. 10, 100, 1000. Satu kilometer sama dengan 1000 meter. Jadi melibatkan 1000. Ha, sama macam tadi, kita bulatkan. Jadi 250 meter per dengan 1000. Okey, taket ni boleh? Boleh. Ha, kalau kita tengok, atas ada sifar, bawah ada sifar. Boleh kalau kita potong sifar untuk kecilkan nombor? Ha, potong sifar. Bila potong sifar, kamu dapat 25/100. Boleh tak kita permudahkan? Ha, boleh kita kecilkan lagi nombor ini? Tak boleh. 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 Boleh kalau kita ambil 25, kita bahagi dengan 5? Tak. Boleh. Boleh kot. Ah, tengok sifir 5. Okey, baca sifir 5. 5. 5, 10, 2, 5, 10, 15, 20, 25. Okey, stop. Jadi 25, kita bahagi dengan 5, kita dapat berapa kelas? Jangan gelak kawan. At least dia mencuba. Okey, 25 bahagi 5 kita dapat? 5. Dapat 5. Okey, 25 bahagi 5 dapat 5. 100 kita bahagi 5. 25 bahagi 5 kamu akan dapat 5. 100 bahagi 5. Ada RM100 kongsi 5 orang. Dapat berapa kelas? Apa ni? Tengok yang tadi. 100 kita bahagi 5 dapat? Kongsi dengan berapa je, Gu? 100 bahagi 5. Tengok contoh yang sebelum tadi. Ha, contoh sebelum.
100 bahagi 5 dapat? 20. 20? 20. Okey, kalau kita tengok ni, 5 dengan 20, boleh kita kecilkan lagi? 5 dengan 20, boleh kita kecilkan Boleh tak lagi? boleh? Cuba tengok, 20 ada tak dekat sifir 5? 5 dengan 20 ada dekat sifir mana? Ya, boleh, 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 boleh. Okey, jadi kena bahagi lagi. Kita akan kecilkan sampailah kamu dapat nombor yang paling kecil. 5 bahagi 5 dapat? Ha? 5 bahagi 5 dapat berapa? 1. 1. Okey, 20 bahagi 5 sama dengan? Okey, kira 5 sampai dapat 20. 5. 10. 15. 20. Jadi berapa? 4. Boleh tak? Ni. Boleh. Menunjukkan dua-dua kena banyak hafal sifir. Risau cikgu. Maka kamu dapat 1/4. Okey, tulis dekat buku. Ha, tulis dekat buku. Sudah ke? Okey, lepas tu macam mana kita nak tulis jawapan akhir? Ha, macam mana kita nak tulis jawapan akhir? 7 besar. Okey, 7 besar. 1/4. 1/4. 7, 1/4. Kilometer. Okey, masa kita ada lagi 14 minit. Nombor 8, cikgu tak nak ajar apa-apa. Cikgu nak kamu buat sekarang. Buat sendiri. Okey. Okey, try. Buat dulu sendiri. Cikgu bagi masa 5 minit untuk kamu buat. Oh, lama cikgu bagi. Hai, cikgu, kau salah. Cuba buat dulu, nanti cikgu tunjuk. Okey, cikgu bagi masa 5 minit untuk kamu buat. Okey, cepat. Buat pelan-pelan, kira berhati-hati. Kalau sifar kita boleh potong, kita potongkan. Dan bila kita dapat nombor baru, kita kena bahagikan untuk dapat bentuk yang paling mudah sekali. Ha, buat pelan-pelan, boleh rujuk nombor 7 sebagai contoh.
Ira baik-baik. Ha, cuba buat sendiri. Okey, buat kalau sudah bagi tahu cikgu. Ha, kalau dah bagi tahu cikgu. Boleh tak kelas? Boleh tak Nurin dan Jura? Dah siap belum? Ah, dah lebih masuk Cikgu Baiki dah ni. Belum. Belum. Tahu ke tak tahu? Okey, mari cikgu tunjuk. Jura macam mana? Jura boleh? Ah, bagi tahu cikgu, langkah pertama. Langkah pertama kita kena buat apa? Saya Bulat. kena tengok perkaitan kalau kilometer dengan meter. 1 kilometer sama dengan 1 kilometer sama dengan berapa meter? 1,000 meter. Ya, kalau melibatkan 1,000 bermaksud kamu kena per dengan 1,000. Ah, takat ni. Takat ni boleh tak? Boleh kot. InsyaAllah boleh. Takat ni. Ha, takat ni. Boleh buat sendiri tak tadi? Okey, apa langkah kedua? Langkah kedua, cikgu kata kalau atas ada sifar, bawah ada sifar, kita boleh kecilkan. Ha, jadi kita potong. Bila kamu potong, kamu dapat nombor yang lebih kecil. 85. Iaitu kamu dapat, dapat berapa? 100. Dapat berapa per dengan berapa? 85. 85 per? 100. Per 100. Takat ni, okey, takat ni boleh? Boleh. Okey, lepas tu cikgu rasa kamu tak tahu macam mana nak buat kan?
Okey. Sebenarnya mudah. Kalau kita tengok mana-mana nombor yang berakhir dengan nombor 5 akan boleh bahagi dengan 5. Nombor yang berakhir dengan 5 lazimnya kita boleh bahagi dengan 5. Memang kita tak pasti, tapi kita okey, kita bahagi dengan 5. Nombor ni memang besar. Kalau nombor besar, kita buat bahagi yang panjang. 85 bahagi dengan 5. Ingat lagi tak bahagi macam ni? Ingat lagi tak? Dan kita senaraikan beberapa sifir 5. Cikgu senaraikan sedikit sahaja. Okey, 8. 8 boleh kita bahagi 5? Boleh. Ha, kita ambil nombor mana? Ambil nombor mana? 5 ke 10? 5, 5. Ha, 5. 5 kedudukan yang keberapa? Pertama. Kedudukan yang pertama. Apa yang kita buat dengan si bulat? Kita tolakkan. Ya, kita tolakkan. Betul. Maka 8 tolak dengan 5 kita dapat 17. 8 tolak 5. 8 tolak 5 dapat 3. Ya, 3. Kemudian langkah seterusnya kita bawa turun. Okey, 35. Ha, tadi kan kita senarai sampai 20. Kita senarai lagi. 5, 10, 15, 20. Seterusnya. Seterusnya nombor berapa? Okey, 25. Okey, lagi. 30. 35. Dan 35. 35, ha, memang ada 35. 35 ni kedudukan yang keberapa? Kedudukan yang ketujuh. Jadi 7 kita tulis dekat atas. Si bulat kita tolakkan. Maka 85 kita bahagi dengan 5, kita akan dapat berapa kelas? Ha, dapat 17. 100 bahagi 5. Ha, 100 bahagi 5 ni cikgu nak kamu ingat. Banyak kali dah kita buat. 100 bahagi 5 dapat? 20. 20. Okay, good. Maka yang ni sama dengan 17 per 20 km. Kena ingat unitnya berubah. Macam mana kita nak tulis jawapan akhir? Ha, berapa jawapan akhir dekat sini? Siapa? Okey, 8 besar. Okey, betul. 8. Tujuh belas per 20. Okey, good. Boleh tak? Ada soalan nak tanya cikgu tak sebelum kita berakhir pada hari ini? Ha, salin dulu. Salin bagi lengkap. Memang dekat buku kamu memang tak muat. Sebab tu cikgu selalu pesan kalau tak muat boleh tulis dekat buku matematik. Ataupun kita boleh tulis dekat kertas. Semua dah salin ke? Tak. Okey, dah siap salin, bagus. Ada soalan nak tanya cikgu tak? Tak ada. Tak ada. Macam mana perasaan hari ni belajar dua orang?